Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi kepada penonton-penonton media Sango. Anda ketika ini bersama saya Ufairah Tamizi yang berlintas langsung dari Masjid Negara Kuala Lumpur bagi membawa perkembangan terkini kepada anda berhubung keberangkatan tiba Duli Yang Mahamulia Sultan Sango Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Haj dan Tengku Pemaisuri Sango Tengku Pemaisuri Nurasyikin yang berkenan untuk menziarahi pusara negarawan yang juga bekas Perdana Menteri ke-5 Alayham Tun Abdullah Ahmad Badawi di Makam Palawan di sini. Aa, difahamkan Sultan Sango dan Tengku Pemain Sri Sango telah tiba di masjid ini sekitar jam 9.30 pagi tadi. Apa yang saya boleh kongsikan situasi di sekitar masjid negara ini adalah tenang dan dalam keadaan terkawal. Laluan keluar masuk dan di sekitar masjid negara ini juga dikawal rapi oleh pihak berkuasa bagi memastikan sesi menziarah pusara Allah Yaham oleh baginda berdua lancar selain memastikan tiada sebarang kejadian tidak diingini berlaku. Para petugas media juga sudah mula berkumpul di pekarangan masjid negara ini seawal jam 7 pagi lagi untuk membawakan laporan terkini kepada anda. Sementara itu, bagi anda yang sedang menonton siaran langsung ini, tidak kira di mana jua anda berada, izinkan saya untuk berkongsi semula info berkaitan pemegian Allah Yaham Tun Abdullah ini. Alayham Tun Abdullah yang terkenal sebagai negarawan yang membumi dan berjiwa rakyat menghembuskan nafas terakhirnya pada 14 April 2025 bersamaan dengan 15 syawal 15 syawal lalu di sisi keluarganya sekitar jam 7.10 petang di Institut Jantung Negara IJN selepas dimasukkan ke IJN pada 13 April kira-kira jam 3 pagi akibat kesesakan nafas. Berita pemergian Allah Iham yang berusia 85 tahun itu disahkan sendiri oleh bekas Menteri Kesihatan yang juga menantunya Khairi Jamaluddin menerusi perkongsian di media sosialnya. Jenazah Allah Iham dari IGN dibawa ke kediamannya di Kalkosa, Suri Negara pada malam Isnin lalu sebelum ke Masjid Negara ini sekitar jam 8.22 pagi keesokannya untuk dimandikan dan dikafankan sebelum dikebumikan di Makam Pahlawan. Susulan itu, lebih 2,000 orang termasuk ahli keluarga, sahabat, barisan jemaah menteri dan tokoh-tokoh negara telah hadir ke masjid ini bagi memberikan penghormatan terakhir mereka kepada Alayham Tun Abdullah dan solat jenazah berjemaah yang diimamkan oleh Imam Masjid Besar Negara, Ehsan Mohd Hosni. Alayham yang mesra dipanggil Pak Lah itu merupakan pelopor kepada satu konsep gagasan pemikiran yang menekankan aspek modal insan sebagai landasan kecemerlangan generasi masa hadapan sehingga dinobatkan sebagai bapa pemikiran pembangunan modal insan. Pemegian Alayham Tun Abdullah sudah tentu meninggalkan kesan mendalam dalam sejarah negara dan dalam hati rakyat Malaysia yang mengenang beliau sebagai seorang pemimpin berjiwa rakyat. Perkara ini turut diakui Sultan Sharafuddin yang mula mengenali Alayham Tun Abdullah sejak lewat tahun 1960-an dan menyifatkan Alayham sebagai seorang pemimpin yang amat mementingkan kesejahteraan rakyat. Dalam pada itu, susulan jasa dan bakti Allah Tun Abdullah, Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah sebelum ini, turut menguniakan dajah kebesaran Datuk Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah di SSA pada 1992 dan Seri Paduka Mahkota Sangur SPMS pada 2000 kepada Allah Yaham. Allah Yaham juga akan dikenang sebagai bapa pembangunan modal insan dan tokoh yang meletakkan nilai integriti serta pendekatan Islam hadari dalam dasar pentadbirannya. Saya kira setakat ini saja perkembangan terkini di Masjid Negara yang saya boleh kongsikan kepada anda. Terus ikuti kami di semua platform media sosial dengan carian media sanggup untuk mendapatkan berita-berita terkini. Semoga Allah mencucuri rahmat ke atas roh Allah Yaham dan menempatkan rohnya dalam kalangan orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Al-Fatihah.